Bahan bukan kerajaan NGO berhubung penyelidikan dan pemeliharaan alam sekitar di Sabah. Antara enam NGO tersebut ialah Borneo Rhino Alliance, BORA, Danau Girang Field Center, DGFC, Land Empowerment Animals People, LEAP dan WWF Malaysia yang mengadakan perbincangan dengan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa J. Aman di Kota Kinabalu. Tiga cadangan utama itu ialah semua kawasan tafsiran jumlah untuk perlindungan dalam kawasan Yayasan Sabah dan Hutan Simpan Kuamut dinaikkan ke status Hutan Simpan Kelas Pertama serta mengesyorkan Yayasan Sabah mengeluarkan sijil kepada ladang-ladang pertanian dan perhutanan melalui rundingan meja bulat dengan dua buah pihak iaitu RSPO dan FSC. Datuk Musa yang menerima kertas cadangan itu berkata kerajaan menyambut baik cadangan yang dikemukakan ke enam-enam pertubuhan itu. Beliau menjelaskan kerajaan mempunyai dasar terbaik dan mencatatkan peratus tertinggi dalam memulihara kawasan perlindungan termasuk menjalankan kerja-kerja penanaman semula pokok secara besar-besaran.